Polis Terengganu berjaya menumpaskan sindiket pengedaran dadah susulan penahanan dua lelaki dan rampasan dadah jenis heroin seberat 568 gram bernilai RM50,000 di sebuah stesen minyak di Kampung Bukit Tunggal di sini Selasa lalu. Dalam serbuan kira-kira 9.30 malam itu, lelaki kenaan yang masing-masing berusia 24 dan 37 tahun ditahan ketika dipercayai sedang menunggu pelanggan. Ketua Polis Terengganu, Datuk Jamsah Mustafa berkata, dua suspek ditahan hasil risikan sejak sebulan lalu selepas dipercayai terbabit dalam pengedaran dadah di sekitar Marang dan Kuala Terengganu. Menjumpai sejumlah dadah yang dipercayai dadah di dalam bonet kereta berkenaan. Jadi setelah kita membuat pemeriksaan, mereka menjumpai sebanyak 100 botol kecil yang bertutup kuning yang disimpan dalam beg di dalam bonet berkenaan yang mengandungi bahan seperti sebut tepung. Kedua-dua suspek didereman selama 7 hari sehingga 9 Disember depan dan akan disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.